Alhamdulillah, hari ni saya demam dah kebah. Cuma tinggal batuk-batuk je lah. Tapi yang macam badan lesu ke, rasa badan panas ke, tu alhamdulillah dah tak ada. Nak tukar. Apa soalan dah? Dapat soalan lah, lagi empat. Kau tim mana? Tim kau lah. Oh ya ke? Tak tengok group lah tu. Dah transfer punya. Mestilah. Masih buka transfer video. Ruangan kan? Berubah tu sekasa dia. Remak buka hari tak? Sekati je. Hari ni hari kan? Penyarik. Settle lah. Kita tu kan? Kau orang bawa kerja tu mana? Kau ada check se? Satu apa? Soalan yang mereka, okay. Berapa kerap anda isi minyak dalam seminggu? Sekejap. Kalau tanya kilometer, kadang-kadang dia tak perasan lah sebab dia biasa tengok. Taklah, tengok mileage lah. Tengok mileage. Satu liter berapa mileage? Berapa mileage for full tank? Macam tu. Berapa mileage covered dalam setiap sesi isian minyak? Macam mana nak bayar tu? Terus you bagi dia pergi ke section. Section untuk babaikan dia. Bye-bye. It's okay. Okay, kalau kata... Assalamualaikum. Tak ajak makan. Serem tak ajak wan. Tu lah, wan selek sekarang. Yo. Nak jam boleh makan? Ya. Cuba makan barang je. Bang. Sini dia bang. Alah abang ni. Malu-malu lah. Alah abang ni malu-malu lah pula. Wih, patutlah. Ni cili. Dia ikut kan? Aku nak lari 5 kilo. Ni 5 kilo makan cantik. Tapi sebab makan langit. Langit dah gelap. Tak gelap pun cerah je. Aku ni kopok leko kat rumah korang. Nak makan lah. Allah. Bisa. Cik kau lah. Dia tu ganti lah. Ripan. Ripan ni ripan.